Saat kami jejakkan kaki ke China untuk liputan kali ini, kami jangkakan akan nampak kilang-kilang yang biasa-biasa sahaja. Benda-benda yang biasalah, ada bangunan, mesin, pekerja, standard. Tapi apa yang kami nampak langsung bukan apa yang kami bayangkan. Lawatan demi lawatan kilang demi kilang, benda CF Moto, QJ Moto, Eric Moto Morini semuanya ada satu persamaan yang kami tak boleh abaikan. Mereka sedang membesar dan membesar dengan laju Bukanlah upgrade yang kecil-kecilan Bukan juga cat yang baru Kebanyakan kilang yang kami lawat adalah kilang kedua ataupun ketiga Ataupun extension sebesar satu bandar kecil Dalam bahasa mudahnya China bukan lagi membina motosikal China sedang membina industri Dan mungkin, mungkin industri yang mengarah kepada Dominasi. Dan inilah kesinambungan kepada video kami yang lepas kebangkitan motosikal daripada China. Kalau dulu kami cerita bagaimana mereka bangkit hari ini kami nak cerita apa impak kebangkitan ini kepada kita semua positif ataupun negatif dalam video kita pada kali ini kita dah siapkan pendedahannya tonton video ni sepenuhnya segmen demi segmen dan jangan lupa tekan button like share dan subscribe channel kami tanda sokongan daripada tuan-tuan Assalamualaikum, welcome dan taca hao kepada semua sekutu Vietnam. Dalam video kita yang lepas, kita dah cover macam mana China boleh bangun dalam industri motosikal diorang ni lah Dan keluar daripada stereotipikal lama tu Dalam video kita pada kali ni, kita diberi peluang untuk melihat sendiri proses-proses pembuatan motosikal di fasiliti dan kilang-kilang mereka Tak cukup dengan tu, kita juga diberi peluang untuk test ride sendiri motosikal terbaru Dan motosikal-motosikal yang akan datang pun, kita diberi peluang untuk test ride Komenlah sampai pecah skrin phone tuan-tuan. Kutuklah sampai tuan-tuan hilang perkataan untuk berkata-kata. Dan buatlah konten kutuk mereka sampai semua followers tuan-tuan memuji-muji tuan-tuan berkarya. Tapi itu tidak seinci pun mengalihkan fakta ini. Lebih banyak kilang bermaksud lebih banyak R&D. Lebih banyak R&D bermaksud lebih banyak idea. Dan bila idea berkembang, satu perkara akan berlaku. Standard industri akan naik Sama ada kita suka ataupun tidak China sedang mencipta inflasi kualiti Mereka memaksa dunia untuk mengejar Kalau dulu brand Eropah dan Jepun dulu selesa Sebab mereka tahu tak ada siapa nak kejar Hanya same old persaingan sesama sendiri Tapi sekarang mereka terpaksa masuk gear tinggi Harga tak boleh sembarangan Spek tak boleh malas Teknologi tak boleh recycle Sebab ada kuasa besar yang tiba-tiba mula beri value yang tak masuk akal impak dan kesan pertama dalam kebangkitan motosikal daripada China adalah daripada segi persaingan harga dia. Bila satu negara tiba-tiba boleh buat motor 250cc dengan kualiti yang dah menghampiri Jepun tapi dijual pada tanda harga macam motor 150cc, satu benda akan berlaku. Pasaran terus bergoncang. Sebab bila China letak harga yang terlalu value sampai tak masuk akal, pengeluar lain cuma ada dua pilihan, turunkan harga atau pun hilang pembeli. Yes, statement ni agak kontroversi. At least untuk situasi sekarang ni lah. 10 tahun akan datang, tak ada siapa boleh jangka. Even gergasi besar daripada negara matahari terbit pun boleh goyang kalau kena serang bertubi-tubi. Mana tak goyang tuan-tuan? Habis keluar statement terpaling ngoji, Itu tanda-tanda lah tu. Market share dia makin kena rata. Mau tak goyang member tu. Dan kat sinilah permainan sebenar bermula. Sebab nak lawan harga macam tu memang ramai tak sanggup dan memang susah nak replicate. Kalau dulu-dulu disebabkan permintaan yang terlalu tinggi permainan makaap harga penjual berleluasa. Sekarang ni pengeluar kena buat sesuatu untuk kawal benda ni. Dan kesan keduanya adalah kuasa inovasi Dulu China tiru, sekarang mereka cipta Well, at least apart from sesetengah desain dia itulah Frame aluminium baru, enjin 4, silinder murah ECU buatan sendiri, suspensi lebih baik Dan paling penting, mereka sanggup bereksperimen Dan yang terpaling-paling penting Pakej ni datang dengan tanda harga yang lebih affordable Siapa sangka 10 tahun lepas harga skuter bawah RM8,000 Kita boleh dapat skuter RM180 80 cc ada brake ABS killer system ada model satu lagi tu dapat traction control lagi senang cakap diorang ni ada keberanian yang brand lama tak ada lagi kesan ketiga global accessibility lebih banyak model masuk lebih banyak negara lebih banyak pilihan untuk kita sebagai rider industrinya berkembang bukan sebab mereka nak bersaing tetapi kerana mereka nak memimpin dan ada satu lagi benda benda yang mungkin ramai tak sedar tapi kami sendiri rasa dengan jelas masa sesi test ride tempo hari kenapa brand dari China ni tiba-tiba berani panggil media luar negara datang test ride motor dia orang ni siap bawa kita orang ke test ride facility dia orang lagi. Siap bagi kita orang belasah motor dia orang literally. Okey, yang ini cerita betul. Masa sesi test ride hari tu siap ada pengeluar yang pesan. Tak ada speed limit kat facility dia ni. Lenjanlah secukup-cukupnya. Cuma dia adalah pesan jangan tergolek je sebab kos perubatan kat sana mahal kalau dah patah riuk. Tapi persoalan dia kenapa? Dan jawapan dia sebenarnya simple sebab mereka yakin. Betul-betul yakin dengan apa yang mereka hasilkan. Model-model baru ni bukan lagi versi biasa-biasa je Ini versi yang dah refine Ride quality lebih matang Cornering lebih predictable Engine lebih smooth Dan keseluruhan feel tu dah tak rasa macam motor China yang kita ingat Diorang ni nak tunjuk bukan hanya pada rakyat sendiri Tapi pada dunia Kami dah sampai tahap ni Korang tengoklah sendiri Kalau tak percaya twist throttle tu habis-habis Berani dengan tak berani je lah Dah kalau tertonggeng kat sana nanti Risau juga tak pasal pasal kena bayar ganti rugi nanti. Sebab itulah mereka panggil media luar. Sebab itu jugalah mereka bagi kami ride sepuas-puas hati. Bukan nak sorok, bukan nak kontrol naratif. Mereka ni nak display sejauh mana mereka dah pergi secara live, secara real time dan secara terus tanpa filter. Dan secara jujurnya kalau sesebuah syarikat tak yakin dengan produk dia dia takkan panggil orang luar negara datang test ride macam ni. Ini bukan PR stunt, ini adalah statement Kami dah bersedia masuk Liga Dunia Ini adalah hari terakhir sesi media test ride kita di China Hari ni kita bersama dengan Moto Morini So kita dah test ride motosikal-motosikal sebelum-sebelum ni Dengan pengeluar yang lain tu Kita dah boleh conclude lah kat sini Kenapa dia orang ni berani panggil media-media daripada luar ni Untuk test ride motosikal dia orang So kalau sebelum ni kita boleh rasa build quality dia tu memang dah Jauh berbeza lah Kalau dengan model Kalau 10 tahun 15 tahun dulu-dulu kan Tapi sekarang ni Apa yang lagi kita nampak Pembaharuan dan Penambahbaikan yang ada Dekat motosikal China ni Dia punya quality ride quality pun Semakin mantap Performance dia pun Kita boleh rasa Semakin dia punya fine tuning tu Semakin Makin cantik kami tahu ada orang masih skeptikal Motor China ni cepat rosak Kualiti biasa-biasa je Susah nak jual balik Tapi bila kami berdiri dalam kilang-kilang ni Tengok storage facility seluas-luasnya Tengok engineer testing engine dengan penuh teliti Tengok automatic robot welding frame Macam kilang kereta Dan ada pula robot macam Minion diprogramkan Untuk menghantarkan parts kepada tempat sepatutnya Kami sedar satu benda Persepsi kita sudah ketinggalan ketinggalan 10 tahun ke belakang dan bila teknologi jadi lebih bagus harga lebih kompetitif pilihan lebih luas kita sebagai pengguna akan untung kita dapat motor yang lebih baik pada harga lebih rendah dealer dapat lebih banyak model dengan spek yang menarik Mechanic dapat akses teknologi baru Industri media pemotoran macam kami ni pun berkembang Sebab ada lebih banyak benda nak dicerita Dan akhirnya brand besar pun terpaksa turunkan harga atau naikkan spek Semua orang menang Dan semua ini bermula dari kilang-kilang yang kami pijak pada tempoh hari kalau sebelum ni kita cover pasal kebangkitan motosikal daripada China ni Kita banyak semak dia punya info-info tu secara bertulis lah Kita baca sendiri apa semua Tapi peluang yang kita dapat ni Kita tengok sendiri macam mana aa, proses pembuatan tu Itu mensahihkan lah apa yang kami pernah research Dalam pencarian aa, buat konten yang lama tu Peluang yang kami dapat ni kami tak sia-siakan Kita cuba cover lah apa yang kita boleh cover dan aa, display Ha, untuk datangkan confident kepada bakal pengguna-pengguna dia orang ni lah Bukan kata kita bias dengan uh, jenama lain Tak Kita nak perbanyakkan option Apa yang ada dekat pasaran negara kita ni So ramai yang kita tengok kat dalam industri ni Ada ketidakpercayaan dia lah Pada produk-produk selain daripada Jepun ataupun Europe Kita pada kali ni kita dapat sesuatu yang Kita rasa macam Hmm, kita tak patutnya skeptikal kot dengan benda ni. Kalau tuan-tuan tengok negara yang maju satu perkara yang sama akan muncul, mereka tidak takut untuk membina. Ketika negara lain outsource, China insource. Ketika orang lain berjimat, China labu-labu dan terus melabu. Hasilnya, dalam 10 tahun industri motosikal mereka berkembang similar macam industri smartphone zaman 2010-an. Zaman tu tak terlintas dalam kepala nak beli phone China. Kalau tak Samsung Mesti Messi, iPhone. Fast forward sekarang, cuba tengok market share phone China. US pun naik cuak. Dan sama seperti telefon, ramai gelak pada mulanya. Tapi akhirnya, bila dah dapat momentum, kita semua pun guna. Kami datang ke China untuk buat liputan tapi kami balik dengan kesedaran kebangkitan motosikal dari China bukan cerita tentang China sahaja ini cerita tentang masa depan kita tentang industri yang tak lagi dikawal oleh satu atau dua negara tentang pilihan yang lebih demokratik tentang kualiti yang semakin mampu milik dan yang paling penting tentang dunia motosikal yang akhirnya bergerak ke arah yang lebih besar lebih laju dan lebih terbuka. Kita berada di golden era of motorcycle di mana pilihan dan bajet lebih mesra pengguna. Ini bukan lagi kebangkitan. Ini sudah jadi gelombang dan kita semua sedang berada di tengah-tengahnya. Gear 6 live from China the story continues. Setakat ini sajalah video kita pada kali ini. Jangan lupa tekan button like, share dan subscribe YouTube channel Gear 6 sehingga kita berjumpa di video yang akan datang. Assalamualaikum. Setinggi-tinggi penghargaan kepada pihak M-Force yang sudi mengundang page kecil kami dalam lawatan ke China tahun ini. Terima kasih daun keladi kalau sudi jemputlah kami lagi. Dan tidak terlupa juga kepada semua sekutu dia 6 puan-puan adalah nadi page kami untuk terus bergerak. Terima kasih.